Oi! Kai! Berhenti! Sini kau! Amar! Hei! Amar! Berhenti! Amar! Ya, terima kasih. Berhenti bergaduh dan balik, okey? Kalau awak berhenti, kawan awak mesti berhenti juga. Okey. Okey? Puan, kita dapat panggilan tentang 6 orang yang bergaduh. Bila kami tiba, cuma 3 mangsa yang tinggal. Justin Constantine, Sami Subramaniam dan Khan Hapsun. Mereka berkawan. Dia tu mangsa juga? Ya, itu dia, Encik Khan Hapsun. Mana yang dua lagi? Kedua-duanya cedera dalam pergaduhan tadi. Paramedik dah periksa dan mereka dihantar ke hospital. Bagaimana penilaian paramedik? Kedua-duanya cedera. Justin ditetak di belakang, manakala Sami ditikam di bahu. Kecederaan mereka konsisten dengan kesan senjata berbilah. Dan 3 lagi suspek yang terlibat dalam pergaduhan itu? Mereka lari sebelum kami tiba. Terima kasih. Okey. Fadli, Colin, ronda kawasan ni. Cari saksi atau rakaman CCTV. Okey. Okey. Hai Encik Kan. Saya pegawai siasatan kanan Tian Hai Hua dari Division Pusat. Hai. Awak dan kawan-kawan awak bergaduh. Gaduh dengan siapa? Saya tak kenal dorang. Kita pertahankan diri. Dorang yang serang kita. Awal dari tu, kita orang minum kat Raihani Club. Pertama kali kat situ. Boleh, Okey, semua faham Okey. Okey, 5. Kau kalah, minum. Yelah. Kau patut togok aja, bukan hidup macam baby. Macam itulah. Apa salah lemah sangat? Siapa yang lemah? Tengok ni lemah ke tak? Anak kencing. Sekejap je ya. Apa dia buat ni? Kelakar lah dia tu. Berapa banyak dia minum? 2, 3? Agaknya lah. Waktu tu saya perasan Justin bertengkar dengan satu orang tu. Bro, Apa pasal tu? Bodoh lah dia tu. Tak tengok mana dia pergi. Tuduh aku pula tu. Chill lah bro. Kita minum je. Okey? Buat ada. lepas tu bila kita nak pergi cari makan, makan. Ada apa kat sini? Prata? Prata lagi. Bro, apa pasal? Pasal kau? Ada masalah apa? Apa? Nak pukul aku ke apa? Sini kau. Apa kau nak? Amar! Berhenti bergaduh! Sini. Apa jadi lepas tu? Lepas berapa minit, saya dengar orang jerit polis. 3 lelaki dengan perempuan yang sama diorang tu pun lari. Ada perempuan? Ya, tapi dia tak ikut bergaduh. Rupanya macam mana? Saya tak berapa perasan pasal dia. Lelaki yang 3 orang tu? Semua lelaki Melayu, yang seorang rambut perang, seorang lagi pakai topi hijau dan kasut putih. Lelaki ketiga, saya tak ingat sangat rupa dia. Diorang bersenjata? Saya tak tahu. Ada apa lagi awak ingat? Yang topi hijau dan kasut putih, saya rasa dia berkawan dengan bartender. Diorang berbual macam dah kenal gitu. Terima kasih. Ada update? Tak ada saksi yang nampak pergaduhan. Kedai yang dekat semua tutup. Saya akan kontak besok untuk tanya kalau ada CCTV pergaduhan tu. Encik Khan ada apa-apa, Lid? Ada seorang perempuan dengan suspek-suspek tu dan salah satu suspek berbual dengan bartender tadi. Bartender? Sebelum diorang bergaduh, salah satu suspek bertengkar dengan seorang mangsa di Rainy Club.
Mungkin kelab tu ada rakaman CCTV yang boleh tolong cam suspek. Saya akan cek dengan POCC kalau Polcam rakamkan apa-apa. Kenapa korang nak kena bergaduh Tadi I terpegang seorang tu ada kesan darah tau. Agaknya dia ada luka sikit. Tak payah risaulah. Luka sikit? Engkau pergi jaga hal sendiri boleh tak? Diamlah. Aku tak bercakap dengan kau. Diamlah korang. Aku harap Amirul okey. Jangan risaulah. Aku pasti dia naik motor dia. Jangan buat benda bodoh. Balik rumah, okey? Okey. Bro, Amirul. Hello, bro. Kau okey tak? Ya, Okey. Bagus. tapi aku rasa kita ada masalah. Kau okey lah. Tak ada buat banyak apa. Kita cuma cuci diorang sikit je. Bro, kau dah buat apa-apa? Aku tikam 2 orang tu. Apa? Macam mana? Aku tak nampak kau pegang apa-apa. Aku kutip satu benda daripada tanah dan tikam 2 orang. Benar dekat situ. Bro, aku ingat. Wana cakap ada seorang tu berdarah. Aku fikir tak ada apa-apa. Apa aku kena buat? Bro, jangan balik rumah. Ya bro. Sembunyi kat rumah pakcik kau untuk beberapa hari. Okey. Aku buat macam tu. Mirul, jaga-jaga, okey? Okey. Saya dah cakap, CCTV kat sini tak berapa bagus. Tadi ada pertengkaran kat sini. Awak ingat tak apa puncanya? Ada 2 lelaki selisih faham. Tapi sebelum jadi apa-apa, saya slow talk dengan seorang tu. Kenapa? Saya kenal dia. Dia selalu datang. Apa awak cakap? Saya cakap, kat sini kau enjoy je. Jangan cari pasal. Yang selalu datang. Siapa nama dia? Saya cuma kenal sebagai Nick. Tapi agaknya bukan nama betul dia. Awak ada gambar dia tak? Agaknya. Kejap saya cek. Okey. Nick datang seorang? Tak. Dia dengan 3 kawan. 2 lelaki, 1 perempuan. Awak kenal mereka? Tak kenal. Diorang bukan regular. Awak tahu sama ada Nick ada bawa pisau atau senjata tajam tak? Pisau? Tak. Saya tak pernah nampak dia dengan senjata macam tu. Awak ada nombor Nick tak? Tak. Pencarian kita berhasil. Ada kedai berdekatan yang rakamkan CCTV pergaduhan tu. Ini sahkan cerita mangsa tentang apa yang berlaku. Kami dah periksa dalam sistem dan dapat kenal pasti 2 daripada suspek yang ada rekod. Salah seorang Muhammad Firdaus bin Abdullah yang bartender panggil dia Nick. Dan yang seorang lagi Ammar bin Burhan. Boleh tak awak kenal pasti suspek? Yang ini. Mangsa-mangsa pun pilih Firdaus dan Ammar daripada barisan suspek sebagai 2 daripada suspek yang serang mereka. Encik Sami Subramaniam pun confirm yang suspek yang berambut perang pun terlibat sama gaduh. Kesemua mangsa setuju yang subjek wanita tu tak terlibat dalam pergaduhan dan dia telah giat untuk mencuba leraikan pergaduhan itu. Oh, macam tu. Saya pun edarkan gambar suspek ke division-division lain.
Firdaus dikenal pasti sebagai orang yang disyaki. Anak saya tak balik rumah semalam. Bila kali terakhir Cik nampak Firdaus? Petang semalam. Dia kata dia nak keluar dengan kawan-kawan dia. Cik tahu dekat mana dia sekarang? Saya tak tahu. Apa dia buat? Kami perlukan bantuan dia untuk siasatan. Ini kad saya. Tolong hubungi saya kalau dia balik atau awak tahu dia di mana. Terima kasih. Hello? Kita dapat info yang Muhammad Firdaus bin Abdullah dilihat di kedai kopi yang selalu dia langgani di Shun Bin. Hantarkan saya lokasi dia. Colin, kita tak tahu sama ada suspek bersenjata. Sediakan backup. Okey. Kau ada tempat nak pergi tak? Diorang kat Mustafa sekarang. Okey. Jom. Jom lah. Sebarang. Kau park dekat mana? Depan sana, bro. Oh, sana. Okey. Sana, bro. Boleh lah. Panas hari ni. Oh, perlu lagi ya, bro. Polis! Polis! Berhenti! Berhenti! Saya pegawai siasatan kanan Tian Hai Hua dari Division Pusat. Awak diberkas kerana bergaduh. Awak diberkas kerana bergaduh. Gari dia. Fahana tak terlibat langsung. Berhenti bergaduh! Dia tak masuk campur. Tak bergaduh. Dia cuma nak kita berhenti. Apa jadi kat dia selepas pergaduhan itu? Saya hantar dia balik rumah dia. Dia yang jeling kat saya dulu. Nak beli apa? Jam? Perfume? Hei kau. Apa masalah kau ni? Apa? Nak pukul aku ke apa? Ha? Berhenti bergaduh! Guys! Dia tu meminta. Dengan senjatakan pisau. Apa? Tak. Saya tak pakai senjata. Saya tumbuk je. Amirul kata dia cuma benda dekat tanah dan gunakan untuk lawan. Apa nama penuh Amirul? Firdaus dan Amar kenal pasti suspek ketiga sebagai Muhammad Amirul bin Hanafi. Diorang kata dia sembunyi kat rumah pakcik dia. Suspek dah cederakan 2 mangsa dengan senjata. Jadi kita kena berhati-hati. Berawas dan teruskan dengan berhati-hati. Okey. Okey. Saya pegawai siasatan kanan Tian Hai Hua dari Division Pusat. Awak Muhammad Amirul bin Hanafi? Ya. Sila langkah keluar. Awak diberkas kerana sengaja mencederakan dengan senjata berbahaya. Gari dia. Cik, sila pusing. Letak tangan di belakang. Dia orang yang cari gaduh. Awak guna senjata cederakan orang? Saya tak ada niat nak tikam sesiapa. Cuma nak lindungi kawan saya. Senjata apa awak pakai? Saya pakai gunting. Apa jadi dengan gunting tu selepas awak gaduh? Saya buang gunting tu. Tapi tak ingat kat mana. Saya dah buat silap. Muhammad Amirul bin Hanafi disabitkan kesalahan dengan sengaja menyebabkan kecederaan menggunakan senjata berbahaya dan dijatuhi hukuman penjara selama 4 bulan 1 minggu.
Muhammad Firdaus bin Abdullah disabitkan kesalahan dengan sengaja menyebabkan kecederaan dan didenda $2,500. Amar bin Borhan disabitkan kesalahan bergaduh dengan berbahaya dan didenda $2,500. Dalam kes yang baru anda saksikan, pegawai-pegawai dari Division Pusat bertindak balas terhadap kes pergaduhan di halayak ramai dan menjalankan siasatan terperinci untuk menjejak suspek. Berkat kegigihan dan usaha mereka, ketiga-tiga suspek dikenal pasti dan diberkas sebelum sesiapa lagi cedera. Hukuman maksimum baginya menyebabkan kecederaan dengan sengaja menggunakan senjata berbahaya ialah hukuman penjara sehingga 7 tahun, rotan atau denda atau mana-mana kombinasi ketiga-tiganya. Hukuman maksimum bagi pergaduhan di halayak ramai ialah hukuman penjara sehingga 1 tahun, denda sehingga $5,000 atau kedua-duanya sekali. Polis tidak bertolak ansur terhadap kelakuan ganas dan mengabaikan undang-undang secara terang-terangan. Pesalah akan dikenakan tindakan tegas mengikut undang-undang. Pada 2023, terdapat 4,030 kes penipuan pelaburan yang dilaporkan. Ini hampir lebih 33% daripada 3,108 kes yang dilaporkan pada 2022. $204.5 juta telah hilang dek penipuan pelaburan pada 2023, peningkatan daripada $198.3 juta pada 2022. Jumlah yang hilang kepada penipuan pelaburan pada tahun 2023 adalah yang paling tinggi di antara 10 jenis skam tertinggi. Tapi kenapa ramai yang menjadi mangsa skam pelaburan? Kita lihat bagaimana skamer menggunakan emosi untuk memanipulasi kita. Ini pasal apa ni? Awak cuma perlu sedikit wang saja untuk melabur. $1,000 pun boleh. Tapi saya tak pernah dengar jenis pelaburan macam ni. Awak tahu yang awak boleh raih 10 kali ganda jumlah yang awak laburkan dalam masa setahun aja. Pelaburan mana lagi yang beri awak pulangan macam ni? Wah, dengan melabur $1,000, awak boleh dapat balik $10,000. Boleh beli beg berjenama baru atau pergi ke Paris untuk bercuti. Ini terlalu bagus dan tak realistik. Kalau peluang pelaburan yang begini wujud, kenapa tak pernah dengar sebelum ni? Mungkin awak kena ambil sedikit masa untuk buat kajian terlebih dulu. Betul? Saya tak pernah dengar tentang perkara ni sebelum ni. Saya perlukan sikit masa untuk buat kajian. Macam tu. Hazel, tawaran ini untuk masa yang terhad saja tau. Awak kena buat keputusan dalam 5 minit ini kalau nak dapatkan tawaran yang baik. Kalau tak, melepaslah. Oh, tidak. Bagaimana kalau awak terlepas? Awak sepatutnya setuju sekarang. Sekarang. Awak mungkin tak akan dapat tawaran ini lagi. Tak akan. 5 minit bukanlah masa yang munasabah untuk buat keputusan. Lihat sebelum anda melangkah. Macam mana awak tahu yang tawaran ni tak akan kembali? Buat kajian dulu. Ya, tak perlu tergesa-gesa. Saya perlukan sedikit masa untuk buat keputusan. Hazel, orang bijak seperti awak sepatutnya tahu tawaran yang baik bila ia muncul. Kenapa perlu buang masa buat kajian tentang benda yang awak dah tahu ia pelaburan yang baik? Betul tu. Tak perlulah nak buat apa-apa kajian. Percaya kepada pengalaman dan naluri awak. Jangan buang masa buat kajian. Itu tak bagus. Ingatlah, mencegah lebih baik daripada merawat. Awak mungkin fikir awak tahu, tapi tak ada salahnya untuk buat kajian. Awak tahu, saya rasa ni satu skam pelaburan. Dan awak seorang skamer yang cuba nak menipu saya dengan wang hasil titik peluh saya. Ingat, gunakan logik dalam membuat keputusan. Elak akan membuat keputusan berdasarkan emosi. Keputusannya mungkin cepat tetapi lebih lemah. Di samping logik, awak juga boleh lindungi diri dengan ACT. Add, Check, Tell.
Tambahkan aplikasi Scam Shield untuk lindungi diri anda daripada panggilan dan SMS scam. Tetapkan ciri keselamatan sebagai contoh. Sediakan had transaksi untuk transaksi perbankan internet. Dayakan pengesahan 2 faktor atau 2FA, pengesahan multifaktor untuk bank dan e-dompet. Jangan hantar wang kepada sesiapa yang awak tak kenal atau belum pernah jumpa. Semak tanda penipuan dan dengan sumber rasmi. Berhati-hati dengan orang yang menawarkan pulangan pelaburan yang tidak munasabah tingginya. Sahkan kesahihan sesuatu pelaburan dengan menyimak syarikat, pemilik, pengarah dan pengurusannya untuk menilai sama ada peluang pelaburan adalah tulen. Sahkan kelayakan syarikat dan wakilnya dengan menggunakan sumber seperti Direktori Institusi Kewangan, Daftar Wakil dan senarai makluman pelabur di laman web Penguasa Kewangan Singapura. Dan ingat untuk beritahu rakan dan keluarga anda tentang penipuan pelaburan. Laporkannya di Scam Shield dan kepada polis. Untuk dapatkan nasihat, anda boleh hubungi talian bantuan anti penipuan Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan atau lawati laman webnya. Ingatlah, bersama kita boleh act menentang scam. Terima kasih kerana menonton episod Jejak Jenayah kali ini. Saya ASP Siti Nur Naziha. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.